Inilah dia kedai makan nombor 1 dekat Nilai Negeri 9. Kedai ni cantik dan luas tau. Hello, what's up guys. Kali ni jom kita nak bawa korang semua makan dekat Gastro Hub dekat Nilai Negeri 9. Kita orang cubalah set makanan kampung dekat sini. Ada macam-macam jenis lauk kampung tau. Gastro set lunch ni ada setiap hari tau, daripada pukul 11 pagi sampai 2.15 petang. Lauk kampung ni ada macam-macam jenis main dish tau. Macam masak lemak cili api, kambing, ayam goreng, sambal sotong dan juga asam pedas tetel. Selain daripada main dish, side dish pun ada pelbagai jenis tau dekat sini. Selain daripada makanan lauk kampung macam ni, dekat sini juga ada macam-macam jenis makanan western tau. Dan kopi. Kau tahu lah, kopi-kopi dia menarik. Lepas tu kan makanan western dia ada macam chili crab. Lepas tu kan, selain chili crab ada juga spaghetti lah dekat sini. Kau tahu spaghetti dia memang menarik tau. Lepas tu kita orang cubalah sekali dia punya lamb dan juga burger. Burger dia serius aku suka. Lepas tu kan kat sini juga ada dessert tau. Macam korang boleh try high tea dekat sini. Dekat sini ada ruang makan beraircon dan juga open space. So korang datanglah dekat sini. Ajak family korang, kawan-kawan korang datang dekat Gastro Hub dekat Nilain, okey? Apa-apa pun, jom kita makan.